Dengan pandangan orang sedemikian, yakni orang arif, orang arif dengan pandangan orang sedemikian ataupun dengan pandangan sedemikian yang berasaskan ini, orang arif selalu melihat pada Allah. Ha, selalu melihat Allah pada tiap apa sahaja yang dipandang. Ha, ini bahasa tasawuf. Kadang-kadang bahasa-bahasa begini yang perlu kita perinci. Bahasa-bahasa uh, gini, kalau kita tak ada asah yang baik dalam pengajian ni, boleh membawa kepada tafsiran yang salah, boleh bawa kepada kesesatan. Satu. Uh, yang kedua, bahasa-bahasa seperti ini juga lah yang digunakan oleh orang-orang yang memusuhi tasawuf, tidak menyenangi tasawuf, ataupun uh, apa sajalah yang dia pandang negatif berdasar tasawuf, ayat-ayat beginilah yang dijadikan, yang dikod yang dijadikan sebagai asah untuk menyatakan sesaknya jalan tasawuf. Ha, ini dua hal lah. Orang yang mengaji itu sendiri kalau tak ada asah, tidak faham oleh dia boleh terbabah. Ha, orang yang menegatifkan tasawuf pun menjadikan ayat-ayat semacam ini juga lah sebagai benda untuk menghentam dan memberi melebarkan tasawuf dengan label-label yang tidak baik. Ha, tapi padahal sebenarnya ayat-ayat seperti ini ini sebenarnya uh, kalau kita perhatikan baik-baik sebenarnya saduran daripada al-Quran dan hadis dan juga walidnya diterjemah daripada kalam-kalam Arab. Ha, cuma kita kena faham baik-baiklah. Jadi bila dikatakan di sini bahawa berasaskan kepada pandangan ini maka orang hari selalu melihat Allah pada tiap apa? Melihat pada Allah, yang melihat Allah lah senang. Pada tiap apa sahaja yang dipandangnya, apa sahaja yang dia tengok, dia akan melihat Allah. Jadi apa artinya? Ha, sedangkan kita belajar ilmu Usuluddin, Allah Ta'ala itu tidak menyerupai sesuatu. Nak tengok ke mana Ha, Jadi disitilah tempat yang perlu kita fahami. Antara bahasa Usuluddin, bahasa sorohah Usuluddin dengan bahasa kinayah, bahasa majaz Tasawuf ni. Ha, inilah antara tempatnya juga kenapa berlaku salah faham orang bila membaca kitab-kitab Tasawuf yang agak tinggi sikit. Ha, ini ni kita sederhana lah kita ikam ni dalam tu ada belaka. Seperti yang sudah berikan dulu lah. Tapi ada kitab-kitab yang memang khusus membahaskan hal-hal Quranian yang agak khusus, yang agak diti, yang agak mendalam, yang agak terperinci, yang agak halus bahasanya tu. Ada kitab khas untuk tu tu. Ha, ini kadang-kadang berlaku salah faham kerana sebab-sebab macam ni tak dapat nak beza mana bahagian Mu'taqadat Yang ni uh, iktiqad yang mana penjelasan tentang dia tu agak soroha, agak direct, jelas. Dengan ayat-ayat yang disebut sebagai mazaqat ataupun ruhaniyat istilahnya. Ayat-ayat yang membicarakan tentang zauh ataupun pengalaman rohani, pengalaman, pengalaman kerohanian yang dilalui oleh seseorang tu. Tidak dapat nak beza. Ha, ini timbul kekeliruan sini. Ha, maka di sini contohnya. Kalau kita tengok ayat ini melihat Allah pada tiap sesuatu yang dipandangnya. Kalau kita jadikan ayat seperti ni, ini sebagai ayat usuludin, aa, maka akan berlaku kesesatan lah di sini. Seolahnya, kau baca direct dan dengan kacamata usuludin, dengan ayat yang sorohah macam ni ni, dengan ayat yang langsung direct macam ni ni, seolahnya melihat mana-mana ada Allah. Seolahnya Allah tu, kita tengok ke mana-mana pun, kita akan tengok Allah. Dengan erti, apa yang kita tengok tu adalah Allah. Yang ni apa yang kita tengok keliling kita ni makhluk ni Allah belaka ni ha akan jadi gitulah ah ha, tapi tidak seperti itu yang dikehendaki ah ha, tapi nak kebonnya kalau kita baca ayat tadi tu dengan sudut pandang ilmu suludin yang ayatnya sorohah direct tu ayat yang panggil ayat Abdul ni ayat yang jelas ni ha, dia akan jadi macam tu ah ha, tapi jelaslah ini kita tasawuf maka ayat seperti ini ha, perlu ditafsir sebab apa perlu didapsi? Memang gaya bahasa macam tu. Gaya bahasa dia. Ha, sebab apa saya kata gaya bahasa dah, uh, macam tu? Sebab ayat seperti ni ada dalam Al-Quran. Apa yang disebut ni adalah merupakan cedokan dari Al-Quran. Kemana saja kamu menghadap di sana, kamu mendapati Allah. Ha, mendapati Allah. Ha, jadi saya tak nak tafsir lah tentang istilah wajhullah tu tapi bahasa mudahnya ke mana saja muhadap kamu akan mendapati Allah. Ha, itu sebenarnya ayat-ayat ni ada satu orang daripada ayat tu. Ha, jadi kita kena faham moleklah masuk dia tu. Ha, uh, kerana apa? Kerana apa? Kerana memang ayatnya macam tu. Ha, uh, jadi yang dimaksudkan dengan orang-orang uh, arif -orang ni Melihat sesuatu tidak dia tidak melihat sesuatu melainkan dia melihat Allah. Yang ini dia melihat kenyataan sifat-sifatnya, cerminan yang menunjukkan dan memahamkan tentang sifat-sifat ketuhanannya. Ha, itu maksudnya. Tengok makhluk maka makhluk itu sudah jadi cermin yang mencerminkan kepada pencipta. Ha, tapi kita tengok makhluk makhluk kita tak, tengok dari sudut tu kita tengok dari sudut makhluk tu menawang atau tidak menarik atau kita atau tidak menguntungkan kita atau tidak itu pandangan dunia kita jadi itu kita pandang molek ke uduh ke comel ke kita tengok kau tu itu pandangan dunia kita berharga ke tidak ah ha, itu pandangan kita jadi itu yang kita tengok hari ni oh mahal ke murah benda ni, ni. comel dak comel orang ni ha kita tengok itu pandangan dunia kita tapi orang arif ni pandangan makrifat makhluk mesti ada khaliq dia. Rupa dia comel, dia lihat ke cerminan pada Allah Al-Musawwir yang memberi rupa. Orang ni rupa gini, orang ni rupa gini, benda ni rupa gini, cerminan kepada Allah Al-Musawwir. Ha, tengok pula rezeki, orang ni dapat rezeki cara ni, dapat rezeki cara ni, orang ni boleh banyak rezeki. Ha, cerminan kepada Allah Ar-Razzaq. Al Urusan dia belaka. Dia yang menentukan rezeki gitu gini. Orang ni boleh banyak sikit. Cara gitu, cara ni macam-macam kehidupan dan kematian. Ada orang umur panjang, ada orang umur pendek. Ada orang beratus tahun umur dia. Ada orang umur tak ada berapa lama. Habis umur meninggal. Dan macam-macam. Itu cerminan kepada Allah al muhyi Yang maha menghidupkan atas urusan dia belaka. Kadang-kadang mati dengan sebab tu. Mati sebab ni. Kadang-kadang tak ada sebab apa satu pun. Kena-kena mulai tidur. Habis gitu je. Uh, setengah tu kadang-kadang. Tak -kadang, kadang -kadang akan nak uah. Umur panjang. Masa apa, uh, apa ni. Dengan uh, diberikan umur yang panjang. Tapi tak mati-mati sekarang. Ha, ada juga macam tu. jadi ini cerminan. Semuanya cerminan kepada makna-makna ketuhanan yang memahamkan kita tentang ketuhanan Allah. Ha, makna, memahamkan kita tentang makna ketuhanan. Ataupun bahasa yang kita mudah kita pakai, memahamkan kita tentang sifat-sifat Allah. Nama-nama dia, sifat-sifat dia. Ha, itu bahasa mudah. ha, itu masuk konsep cerminan. Ha, jadi dia melihat sesuatu, tidak melihat sesuatu kecuali dia pandang Allah padanya. Itu maksud melihat cerminan yang mencerminkan kepada makna-makna ketuhanan Allah. Yang memahamkan dia tentang rahsia-rahsia ketuhanan Allah. Nah, ha, Sebab apa saya guna istilah rahsia? Sebab benda ni, ni hanya dapat dilihat oleh orang tertentu. Orang yang tidak beriman tak nampak benda ni. Ha, jadi rahsia ni nisbah kepada ada orang yang tak tahu benda ni. Ha, pada orang yang tak tahu jadi rahsia ke dia lah. Orang, orang yang tidak beriman kepada Allah tak nampak benda ni. Dia nampak, dia nampak kaka ni lah. Nampak benda-benda alam nyata ni, alam maya ni. Dengan batu, dengan pokok, dengan orang menatang Dia nampak tu je lah. Ha, itu orang tidak beriman. Dia nampak aspek Zuhir tu sepantar-pantar. Jadi hakikat di sebaliknya tu, makna-mana ketuhanan tu tak nampak pada dia. Jadi rahsia ke dia? Jadi orang yang dapat ada iman, dapat memahami perkara ni, dapat menghayatinya, dia dapat rahsia ni, apa yang orang lain tak dapat. Ha, itu salah satu daripada makna rahsia. Rahsia dengan hati benda tu, bukan semua orang nampak. Bukan semua orang tahu. Jadi yang dapat tahu tu, dia dapat rahsia tu. Ataupun dari aspek mata kasar nak nampak benda tu. Dengan mata kasar kita ni. Kita akan nampak kulit lah, kulit alam nyata ni, alam maya ni. Ah, ha, tapi mak, ras, makna mana dan rahsia-rahsia ketuhanan di sebaliknya tak nampak dengan mata kasar ni. Nampak dengan mata hati kita tu, mata iman, mata basirah orang panggil. Ha, itu dia. Nah, <tuh> ha, jadi sebenarnya basirah ni setiap orang yang beriman tu dia ada basirah. Cuma basirah tu ni sebab kuda Ada, ada terang, ada malak, ada loleh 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 sekali timbul sekali tergelang tapi basirah tetap ada kalau dia ada iman ha, cuma orang yang dikatakan basirah sungguh ni cahayanya terang sungguh Ha, sehingga napok belaka Ah ha, tu orang panggil basirah sungguh tapi orang yang malak anjar kita napok napok lebih, lebih kurang tu sudah ada makna basirahnya tu mata hati dia tu ha, cuma mata hati sekadar tu je lah <tuh> hmm. Ha, tidak melihat sesuatu, selalu melihat Allah pada setiap sesuatu. Itu maksudnya. Ha, melihat Allah. Yang setelah melihatnya, iaitu melihat kenyataan, penzahiran, cerminan, atau tajalli, semua makna perkataan-perkataan itu lebih kurang. Ha, setelah melihatnya, yang ini cerminan ketuhanan tadi itu, kenyataan dari uh, ketuhanan itu fana dengan Allah. Yang ni orang yang kuat pandangan dia tu, asyik pandangan dia tu sehingga dia dapat mengecapi rahsia-rahsia uh, ketuhanan ni dan jadi asyik dengan pandangan tu, akhir kali kadang-kadang dia galik dengan pandangan tu. Orang tu panggil fanat. melupakan dia orang lain. Bila Allah telah buka mata hati dia, mata faham, yakin itu tentang segala apa yang berlaku ini dengan dengan kudrat Allah dengan gerak dari Allah sehingga dia melihat segala-galanya gerak manusia gerak binatang gerak pokok-pokok daun jatuh selah semuanya itu pandangan batinnya melihat kepada gerak daripada Allah dengan erti di sebalik semua itu adalah terkait dengan kudrat dan iradatnya dia pandang dengan mata hati dia situ dengan zauk dengan rasa beza tasawuf dengan usuluddin situ je ha. dari segi kita pandang dengan pandangan faham tu deng. Boleh faham dia tu kalau mengaji suluding. deng. mengaji dalam sikit lah. Kalau mengaji tak tahu tak nampak lah. Umum je lah. Allah Ta'ala maha kuasa. ah ha, tapi pasal tadarak ni kadang-kadang tak apa nak tak nak nampak. Ah ha, tapi tasawuf dia melihat semua itu bukan saja dengan pandangan fahamnya tapi disertai dengan hadir hatinya. zauknya, rasanya. ah ha, dia lihat. Itu je beza dia. Ha, jadi yang pandangan tasawuf tadi dinamakan makrifat. Pandangan Usul dinamakan tasdik. Ataupun iktiqat. Dinamakan iktiqat. Ha, sehingga fana. Fana ni dia galik. Oleh kerana Allah Ta'ala memperlihatkan tentang rahsia ketuhanan dia tu. jeliga sehingga menimbulkan rasa yang asyik dan sebagainya itu. Akhir sekali dia lupa lain. Lupa tak panggil Melupakan dia dari yang lain. Ha, macam kita tengok uh, orang main wayang kulit lah. Aa, kita ni kalau orang yang tak ada pandangan yang mendalam tu kita akan tengok kulit tu lah tengok tu tengok tu tengok, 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 tengok. tengok cerita lah ataupun tengok wayang gambar lah Aa, jadi wayang gambar kadang-kadang buat film sedih kita-kita duduk menangis buat filem kelakar ya duduk sibang, bangau duduk suka ha, apa, apa kerana kita tengok sedap cerita tu mempengaruhi perasaan kita tapi kita tengok kulit tu tu Ha, tapi orang arif ni, dia tak baca kot tu. Dia baca minda director dia tu. Minda orang yang buat filem tu tu. Tok dalang dia tu. Ah, ha. Jadi kalau kita galik dengan cerita-cerita dia tu, kita galik lah ya, dengan hal-hal um, kalau kita dengan ke dunia hari ni, ni cerita apa yang berlaku kehidupan kita galik dengan benda tu kita kita macam asyik dengan benda tu lah tapi yang dimaksudkan Nur Fana ni iaitu orang yang hatinya asyik dengan yang di sebalik semua tu tu. Kalau kita tengok filem, tengok gambar, wayang gambar kok, kita membaca minda uh, tok dalang dia tu Allah cerdik pandai dia buat cerita Allah menyedarkan hati kita lah. Kita faham kita fikir pemikiran dia tu yang membuka faham kita sedar hati kita, menyedihkan kita, mengembirakan kita. Allah kata pandai sungguh tok dalang ni. Ah, digalik dengan minda, minda tok dalang tu. Ha, jadi orang Arif pun seperti itu juga. Jadi dia galik dengan minda tok dalam tu kadang-kadang dia asyik galik. Bila dia asyik mungkin cerita tu sedak doa lalu ke mengasyikkan ke galik. Jadi galik. itu ha, dah istilah tak sabang Cuma bandingannya sekarang ni melihat kepada kenyataan alam. Maka di sebalik kenyataan alam ni ni ada yang mengatur dia. Dia macam yang kulit kok. Ada yang mengatur semua tu. Jadi orang Arif ni dibukakan Allah mata hati melihat kepada aturan tu yang mengatur tu. Ah, lalu oleh kerana mungkin aturan alam ni penuh dengan keindahan, penuh dengan rahsia dia ralik situ. Ralik asyik dengan benda tu. itu dipanggil nak Dan lupa yang ni raib dari segala sesuatu selain Allah. Yang ni kerana hatinya memandang dengan kefahaman-kefahaman yang mendalam, yang halus, yang penuh dengan zauk. Sehingga dia galik dan asyik dengan pandangan tu. Yang melupakan dia kepada sesuatu yang lain. Ha, jadi melupakan. Jadi istilah panak. Jadi bahasa kasar kok. Istilah-istilah yang dipakai dalam tasawuf ni, panak, bakar itu merujuk kepada pengalaman kerohanian orang dalam hubungan ingatan dia. Pandangan hati dia terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ingatan hatinya terhadap Allah Subhanahu wa taala tu. Kedalaman dia, kehalusan dia, kekuatan pandangan hati tu. Ha, ah di situ timbulnya istilah panak dan sebagainya. Dan inilah, tas, inilah kekunci tasawuf. Sebab tu kalau kita nak belajar tasawuf, ada orang kata tasawuf ni kan ulama ahli tasawuf. Dan macam-macam lagi lah. Ini cerita lama dah sebenarnya. Dia berulang. Watil kal ayyamu nuda biluha bainan nas. Hari-hari itu tu kami akan ulangi di kalangan manusia. Nah, ha, berlalu cerita lama akan datang timbul semula. Dia ya, musing sama. Musing. Macam roda lah. Putaran. Balik. Ha, Cerita lama tembus semula. Sebab tu sejarah ni perlu kita ambil intibar. Kerana apa? Kerana apa yang sudah berlaku tu kemungkinan akan berlaku lagi. Dan raliknya akan berlaku lagi. Kerana putaran hidup. Ha. Ha, jadi kisah so, kata setengah orang uh, ada setengah orang dia kata apa? Dia kata tasawuf ni sebab kita ngaji kita tasawuf ni ulama-ulama menjelaskan. Itu ulasan ulama tu adalah mereka ambil ilmu tu dari Quran dan hadis mereka sadurkan. Ha, mengulah kata orang kau satang kau dia ambil dak hari buahnya doh yang ambil satang tu bagi makan kita ambil satang ha pengat satang awak pengat satang, satang bagi makan kita supaya apa yang ambil ni kerja nak ambil kerja bukan mudah tu jadi kita ambil orang lah. Kita nak pergi tanah nak sendiri, nak pergi khabatnya sendiri, lepas tu nak pergi kuku, nak, nak perah lagi tu, kita dah orang. Jadi orang lain buat kerja tu, alim ulama yang buat kerja ni aja ha, kita ambil mudah. Ha, itu bahasa kita hari ni. Tapi kita hari ni timbul pula satu pemikiran. Kita memandang seolah-olahnya ulama-ulama dulu tak tahu kala. Seolah-olahnya um, um, belajar kitab-kitab ulama ni ma, macam bukan belajar Quran dan hadis. Ha, seolah-olahnya itu hari ni mari fikiran macam ni ni. Dan kita tak rasa pelik lah. Kerana Nabi sudah memberi isyarat-isyarat Uh, dalam beberapa riwayat tentang kejadian-kejadian ni, kejadian pemikiran-pemikiran seperti ini ni, orang-orang terkemudian ni mudah menyalahkan orang terdahulu tu ada isyarat-isyarat dia tu. bayangan-bayangan uh, yang sudah digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pattern-pattern ni macam ada. Uh, tapi saya melihat punca pokok pakar mari sikap macam ni ni adalah kerana tidak adanya adab dalam belajar ilmu. Yang kedua, tidak ada tasawuf sehingga rasa tahu sikit, rasa tahu serba sebi Kau mulalah tengok orang yang serba tu. Mulalah tengok orang yang seber, salah. Haa, ni. Puncanya, saya nampak punca, benda-benda macam ni punca dari dalam. Dari dalam kita sendiri. Sikap kita, kita berasa kita alim. Lepas tu, pandang rendah ke orang. Rasa orang lain, kita je betul, orang lain sebi serbi tu. Ah Haa, ini punca nyakit-nyakit ni -nyakit dah menyebabkan kita timbul sikap-sikap tadi tu. Cikak-cikak. Ha. Kalau sama-sama kita boleh tahan lagi. Ini ulama-ulama besar. Yang sudah diiktiraf. Yang sudah diperakukan oleh umat. Tentang kelebihan dia. Bukan saja kealiman dia. Tapi tentang kesolehan dia. Sudah hidup dia tu. Sudah diperakui daripada awal Sampai di hujung, Pernah hujung hayat dia tu. Orang perakui tentang kealiman dia. Tentang keislaman dia. Tentang keimanan dia. Tentang kesolehan dia. Ketakwaan dia. Ha. tentang uh, khidmah ibadah dia orang aku sebagai manusia selalu silap tu dia nak lari. Waktu dia nak lari. Ha, memanglah kemungkinan tu ada pada setiap orang termasuk kita juga. Ha, tapi nak kabarnya kalau ada lah bahagian silap biar jelas lah silap tu. Biar betul-betul jelas. Kalau kita nak kata benda tu silap pun biar jelas. Jelas terang. Ha, sini silap. Tak ada lain nak tahu. Hak masalah sekarang pada pandangan kita benda tu silap pada pandangan orang yang lebih halim dia tahu huraian dia benda tu dak silap kita ni dengan ilmu stapa ni kita hukum benda tu silap agak mulalah ha tu menyakit kita hari ni ha menyakit kita mula menyalahkan ulama tu menyalahkan ulama ni salah menurut kacamata kita stapa ni jadi yang alim yang ulama yang alim tu pada mereka ni ada penjelasan dan huraian dia yang kita tak tahu ha ni timbul menyakit hari ni <coughs> Ha, jadi, itu masuk istilah. Jadi, lupa kepada sesuatu yang lain daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Asyik dia memandang kepada kepada Allah.